لان في السنه دليل على يعني يتوضا من قام من نومه. هذه اهل السنه ناصر السنه. مم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا تجل له ولي أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد عليه وأصحابه اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدته من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوه الا بالله اللهم لا الا ما جعلته سهلا وانت تجعله حزنا ان شئت سهلا ربي يسر و تماما ما pertama-tama kita memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah dan kurnianya pagi yang berbahagia ini yang dikira ataupun dianggap sayyidul ayyam bulu bagi segala hari yang penuh dengan rahmat kita didatangi oleh seorang penceramah hebat yang merupakan tetamu kita yang tidak asing lagi bagi rakyat Malaysia yang datang jauh daripada Terengganu Bukan sahaja Terengganu bahkan Syria nah, Menjadi tetamu kepada sekolah kita Jadi kita mengambil Peluang okay, okay. Uh, Dan ruang keemasan ini Untuk mengadakan Bicara santai bersama dengan Al-Fadil Ustaz Muhid Khawli uh, Jadi Ustaz Muhid Khawli ini uh, Ramai peminat-peminatnya Termasuklah saya sendiri Lebih-lebih uh, lagi Bila berlaku musim PKP baru ini dalam bulan Ramadan setiap kali saya selesai menunaikan sembahyang tarawih pasti saya akan tengok live Ustaz Muhyid Khawli sebab apa saya tertarik sangat dengan ucapan ceramah tazkirah yang disampaikan sebagaimana yang kita ketahui kita dituntut supaya kembali kepada Quran dan sunnah fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah war rasul jika kamu berselisih pendapat di antara satu sama lain, hendaklah kamu kembali kepada Allah, kembali kepada Rasul, yakni kepada Quran dan juga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan di dalam hadis yang sahih menyebut taraktu fikum amrayn lan tadillu ma bihima kitabullah wa sunnati. Aku tinggalkan kepada kamu dua arahan ataupun perintah yang mesti dilaksanakan. Mesti dipegang. Mesti diamalkan iaitu Al-Quran dan juga As-Sunnah, sekali-kali kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Ala kulli hal, uh, secara kesimpulannya, semua pihak. Uh, orang Islam ini mengajak supaya kembali kepada Quran dan Sunnah. Jadi salah satunya penceramah yang dapat menarik kita, dapat mengajak kita menyuruh kita kembali kepada Quran sunnah kalau kita tengok ceramah-ceramah di Malaysia ni adalah Ustaz Mohid Khawli Di ceramah ni tidak lekang daripada Quran, hadis, Quran, hadis, Quran, hadis dan juga pendapat ulama-ulama yang muktabar. Maknanya apa yang dia sampaikan itu secocok bersesuaian dengan arahan Allah di dalam Al-Quran, bersesuaian dengan tuntutan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, itu yang pertama, yang kedua sepatutnya kita buat Bicara santai ni semalam lagi, lebih kurang pukul 9 ataupun pukul 9.30. Tapi oleh kerana kelewatan Ustaz Mohib datang daripada Terengganu, saya tengok dia pun letih, dia pun nak buat juga semalam. Jadi bersembang pun bertambah rancak sampai pukul 12 malam. Itu pun sebab saya potong tu. Saya kata anak saya dah mengantuk, nak balik, saya terpaksa kena bawa anak saya balik ke rumah. Kalau tidak Ustaz Mohib ni boleh pergi bersembang sampai pukul 2, pukul 3. Dia semangat boleh bersembang masalah sunnah ni. Saya berbincang berbincang muzakarah dengan dia, saya kata kita buat esoklah. Kebetulan esok hari Jumaat. Yang ketiga, hasil daripada perbualan uh, dan sembang-sembang kami semalam tentang bagaimana pengalaman, bagaimana cabaran yang dihadapi oleh Ustaz Mohid dan saya sendiri yang cuba nak mengajak manusia, masyarakat, rakyat kepada sunnah ini lebih kurang 20 tahun. Saya dah bermuda saya balik daripada Pakistan. Jadi tak kurang cabaran dan juga tentangan yang saya hadapi. Jadi di dalam perkongsian tersebut saya ada buat beberapa catatan. Beberapa catatan daripada kesimpulan perbualan kami semalam. Jadi sebelum kita memulakan ataupun meneruskan uh, majlis kita pada uh, pagi yang berbahagia ini saya rasa eloknya kita baca surah al-Fatihah untuk mengambil keberkatan uh, supaya majlis kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala al-Fatihah Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Yang pertama kesimpulan yang saya dapat ambil di sini, jadi saya untuk round pertama ni saya memberi tazkirah ucapan merangkap pengerusi jugalah. Ah sebab kalau saya lantik orang lain pengerusi takut tak tercapai maksud. Tajuk bicara santai pada pagi itu perselisihan bukan perkelahian. Uh, ataupun perbezaan uh, bukan perpecahan perbezaan bukan perpecahan jadi walaupun mungkin hadirin hadirat mendengar ucapan dan tazkirah yang disampaikan oleh saya dan juga ustaz mohid mungkin ada berbeza cuma berbeza itu kita tidak dapat elakkan uh, sebab berdasarkan kepada pengajian latar belakang dan kajian yang berbeza natijah dan kesimpulannya pandangan tetapi kita tidak berbalah kita tidak berkelahi perbezaan Perbezaan itu perkara biasa sebagaimana yang selalu kita dengar dan selalu saya terangkan. Di antara per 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 pertama yang saya dapat ambil daripada perbahasan perbincangan kami semalam sampai bila nak menyampaikan dakwah sunnah ni sampai bila sebab cabaran tentangan itu terlalu dahsyat. Ha, dituduh, dikecam dan sebagainya. Lalu saya jawab kepada Ustaz Muhafiq semalam saya kata Selagi mana kita hiduplah, selagi mana kita tidak dijemput oleh Allah Taala sebagai mati, selama itulah kita akan meneruskan perjuangan menyebarkan uh, ajaran sunnah ini kepada masyarakat. Dan di dalam waktu yang sama kita yakin apa yang dijanjikan, apa yang disabdakan, apa yang disebut oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, walaupun ada ada pihak yang tertentu cuba nak mengenakan tekanan, ancaman dan sebagainya. Jadi saya nak mengajak diri saya dan hadirin sekalian supaya menghayati hadis uh, yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dan juga kalau kita mengaji hadis 40 ni yang dipanggil matan arba'in. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda wa alam annal ummata law jtama'an ala an yanfa'uka bi syai'in lam yanfa'uka illa bi qad katabahu Allahu wa inni jastama'u ala an yadurruka bi syai'in lam yadurruka illa bi syai'in qad katabahu Allahu alayka jadi dalam hadis ini menyebut ketahuilah nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kalau semua manusia yang ada di atas muka bumi ini dan juga jin sekali bergabung untuk memudaratkan kamu Nabi SAW alaihi wasallam kata, mereka sekali yang pertamanya untuk mendatangkan manfaat kepada kamu. Mereka tidak sekali-kali dapat mendatangkan manfaat kepada kamu melainkan qad Melainkan sesuatu yang telah dicatat telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada engkau. Sebaliknya, barang siapa yang nak melakukan sesuatu kemudaratan, musibah, ancaman, tekanan kepada engkau mereka tidak akan dapat memudaratkan engkau mereka-mereka itu siapa dia iaitu seluruh jin dan juga manusia hebat tuan-tuan kalau nak lawan kami berdua seorang tak payah jin seorang manusia pun kami dah tak terlawan tetapi kalau semua manusia di dalam seluruh perusuk dunia bergabung pula ustaz dengan jin tetapi kalau sekiranya Allah Subhanahu Wa Taala tidak mentakdirkan menentukan sesuatu kemudaratan berlaku kepada kamu, kepada manusia, kepada kita, sekali-kali kemudaratan itu tidak dapat dilakukan. Jadi atas dasar itu kita yakin, kita akan terus menyebarkan ajaran sunnah ini walaupun terpaksa berhadapan dengan sedikit sebanyak cabaran yang merupakan meru salah satu daripada uh, ciri pejuang-pejuang sunnah ini, dia mesti ditekan. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala menyebut di dalam Al-Quran, di dalam banyak tempat, Ahasiban nasu an yat ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kazibin. Surah Al-Ankabut. Adakah manusia boleh mendabik dada mengakukan kami orang-orang yang beriman kepada Allah sebelum mereka diuji dan dicuba oleh Allah? Sedangkan Allah Ta'ala kata kami telah menguji golongan yang terdahulu daripada mereka. Di kala itu Allah Subhanahu wa taala mengetahui siapa yang benar-benar beriman kepada Allah dan siapa yang berdusta terhadap iman dia kepada iman dia kepada Allah taala. Jadi maknanya kita duk mengaku beriman, bertakwa kepada Allah taala, mempunyai pegangan yang kuat terhadap agama Islam, kita tidak diuji dengan cabaran-cabaran yang hebat tuan-tuan. Macam mana nak mengaku kita orang yang beriman kepada Allah? Yang keduanya Allah Taala sebut dalam Quran, Am hasibatum an tadkhulul jannah Walamma ya'tikum akan muncul di min qablikum Masadhumul ia akan dihukum. wa zuzilu Hatta tidak muncul di sisi Allah, maka ia tidak akan dihukum. Tetapi jika ia muncul di sisi Allah, maka ia akan dihukum. Tetapi jika ia tidak muncul Allah, subhanahu wa ta'ala dengan senang dan mudah Semua orang nak masuk syurga di akhirat nanti ada dua tempat ya. Syurga neraka Semua orang nak masuk syurga Ustaz Muhyid pun nak masuk syurga Saya pun nak masuk syurga Dan hadirin-hadirat yang, hadirin -hadirat yang menyaksikan kuliah kita pada pagi ini pun nak masuk syurga Tapi Allah Ta'ala kata Belum datang kepada kamu kamu ujian-ujian sebagaimana yang dilalui Dialami oleh mereka-mereka yang terdahulu sebelum kita Daripada kalangan para Nabi dan Rasul Dan juga daripada kalangan pengikut mereka Sehingga saya nak bayangkan di sini bagaimana berat dan ujian yang ditimpulkan kepada mereka mereka bertanya mata nasrullah bilakah lagi datangnya bantuan pertolongan daripada Allah Saya selalu sebut orang yang paling kuat iman adalah para nabi dan rasul nak tolong ni apa maksud cabaran itu begitu dahsyat golongan yang kedua yang rendah sikit imannya adalah pengikut-pengikut mereka dan Hawariyun. Pengikut-pengikut yang setia yang membantu perjuangan para Nabi dan para Rasul. Orang yang paling nombor dua kuat iman. Pun bertanya mata Nasrullah. Bila lagi Allah Ta'ala nak tolong ni? Kalau sikit punya ujian, ringan punya ujian, mereka tak akan tanya. Bila Allah Ta'ala nak tolong? Menunjukkan dahsyat sangat. Allah Ta'ala sebut wazuzilu. Ha, kita dah baca surah zizalah. Iza zuzilatil ardu zizalaha mendangkan dengan ujian yang begitu hebat goncang maknanya Allah Ta'ala kenakan ujian yang begitu hebat sehingga mereka bertanya bilakah datangnya pertolongan Allah ala inna nasir qrib ketahuilah sesungguhnya pertolongan Allah Subhanahu wa taala itu hampir ha, jadi kita akan terus menyampaikan seruan dakwah mengajak kembali kepada sunnah ini walaupun terpaksa sedikit sebanyak melalui beberapa ujian yang kecil yang kedua prinsip ataupun dasar Uh, golongan salafus salih Golongan salafi yang mengajak orang, orang Kepada ajaran Allah Kembali kepada ajaran Nabi ini Iaitu ketaatan kepada ulil amri uh. Sebab apa kita kita taat kepada ulil amri Maknanya pemerintah Ataupun kita sebut kerajaan Itu dasar Dan juga prinsip yang dibawa oleh golongan salaf Dan juga yang sekarang ini sebut golongan salafi Di Indonesia ini kita pernah Berada di bawah tiga kerajaan. Yang pertamanya BN Barisan Nasional Salapi Taat. Kita tak tidak memberontak. Yang keduanya di bawah pemerintahan PH kita taat. Golongan Salapi tidak memberontak walaupun mungkin ada perbe perbezaan pandangan. Yang ketiga, sekarang ni kita di bawah PN, Perikatan Nasional kita taat. Sebab Quran aja. Ya ayyuhallazina amanu atiiullaha wa atiiur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi rasul. Saya tak boleh baca ayat-ayat macam ni So mari ma Orang Kelantan kata mari ra Mari semangat selalu Jadi tuan-tuan Kita tidak Tidak ada sejarah Sama ada di bawah, bawah pemerintahan BN PH ataupun PN Golongan Salapi Memberontak Bukan kata hurus Yang dimaksudkan di dalam kitab-kitab Fekah ini Hurus Sikap khawarij Yang keluar menentang pemerintah Dengan senjata Dengan pedang kalau dulu Sekarang ni buat senapang Tak ada Bahkan golongan salafi di Malaysia tidak pernah mengadakan demonstrasi untuk membantah, menentang mana-mana pemerintah tiga kerajaan yang saya sebutkan tadi. Macam mana kata orang salafi ni ganah? Betul. Lah. Yang nak serang pemerintah dengan senjata kalau negara-negara luar, negara Arab bukan golongan salafi. Yang buat demonstrasi di Malaysia menentang pemerintah bukan golongan salafi. Tak ada seorang pun tokoh salafi ataupun pengikut salafi yang menentang pemerintah. Sebab kita beriman kepada semua ayat Quran Termasuklah ayat Quran yang kita bacakan tadi. Jadi kita buat live hari ini, pihak pemerintah boleh dengar, pihak keselamatan boleh dengar. Sebagai bukti, tidak ada sejarah. Kita bangkit menentang pemerintah. Sebab Allah Ta'ala ajar, ta'at. Ta'at aku, kalau diigat pun kena ikut juga. Diigak pun kena ikut. Hmm. Walau ta'ammar alaikum abdun habasyiyun. Hmm. Ka'anna raksahu zabibah. Ka'anna raksahu zabibah. Walaupun pemerintah itu pemimpinnya Dilantik daripada orang hamba Arab Badui. Kepalanya seperti buah kismis. Orang panggil berkurutu lah. Tak comel lah. Kalau Ustaz Mohid ni comel. Banyak lah comelnya. Handsomenya. Arab ni bukan Arab biasa ni. Arab Badui. Kepala dia pula berkurutu lah maknanya tinggi rendah. Macam buah kismis. Pun kena taat. Apatah lagi pemerintah kita sekarang. Kerajaan kita sekarang bukan daripada kalangan orang Badui. Ha? orang yang merdeka, orang yang mempunyai pendidikan wajib kita memberi menumpahkan ketaatan kepada mereka. Jadi dakwaan kita menentang kepada pemerintah tidak berlaku. Sebab ini ayat arahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quranul Al Karim. Uh, yang seterusnya di dalam kita nak menyampaikan apa dia dakwah juga kita menerima tekanan-tekanan daripada berbagai-bagai pihak. Kita nak baca ayat Al-Quran yang dirakamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam surah Taha ayat 72. Apa jawapan pengikut setia kepada Nabi Musa alaihi salam bila Firaun mengenakan tekanan yang berat sehingga memberi acaman untuk membunuh penyokong-penyokong pengikut-pengikut Nabi Musa alaihi salam. Lalu mereka menjawab qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana minal bayyinat. Sesungguhnya kami tidak akan tunduk. Ha, dan juga kami tidak akan kalau dalam tafsir jalan lain kami tidak akan memilih engkau. Memilih untuk memberi ketaatan kepada engkau wahai wahai Firaun ala ja'ana minal bayyinat. Atas sesuatu yang datang kepada kami keterangan-keterangan yang jelas. Kami tak akan tunduk, kami ada Quran. Kami ada hadis Nabi SAW. Kenapa kita nak tunduk, Ustaz? Tekanan-tekanan. Kita ada Quran. Kita ada hadis, kita ada bayinat, keterangan-keterangan yang nyata daripada Allah Ta'ala. Adakah bukan ini satu kebenaran yang kita bawa? Jadi insya Allah atas dasar itu kita akan terus menyampaikan dakwah kita. Dan kita juga nak memberi peringatan kepada pihak yang menentang. Dan Allah Ta'ala sebut lagi, Walladhi fatarana. Sebahagian ulama kata, Walladhi fatarana, ini waw ni maknanya Demi Tuhan yang telah menjadikan kami. Maknanya kami tidak akan tunduk. Yang pertamanya kerana bayinat. Keterangan-keterangan yang jelas daripada Allah. Bahawa kebenaran agama Islam yang dibawa ini berdasarkan kepada hujah dan dalil. Yang keduanya, demi Allah yang telah menjadikan kami. Maknanya Fir'aun um, kamu tak jadikan kami. Mana-mana pihak yang menentang kami bukan kamu yang mencipta kami. Yang mencipta kami adalah Allah SWT. Kami perlu tunduk kepada teka, kepada arahan Allah SWT sahaja. Tak perlu tunduk kepada mana-mana tekanan. Daripada mana-mana pihak. Lalu disebut faqdima anta qadin. Ha, siapa-siapa yang nak bagi tekanan, nak hukum, buatlah apa yang kamu nak buat. Innama taqdi hadhihi alhayati ad-dunya. Innama ha, uh, taqdi hadhihi alhayata ad-dunya. Sesungguhnya kamu dapat menghukum di atas dunia sahaja, nak kutuk, nak hentam, uh, nak apa lagi? Nak mengadakan sesuatu tentangan. Ah, ha? Nak melontarkan sesuatu fitnah, kamu boleh buat di atas dunia tidak ada masalah. Tetapi kita ada hari akhirat. Ha maknanya tak selesai di, di, di dunia kita akan dibicara semula di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala siapa betul siapa salah. Adakah golongan yang nak bawa orang kepada sunnah ini adalah golongan yang salah? Yang ketiga. Ha, ha tadi kita sebut dah ayat tu tadi maknanya yang ketiga ni maknanya kepada yang memfitnah dan juga juga membuat tekanan dan uh, mereka yang membuat cabaran dan tekanan tersebut. Yang keempat Walaupun kita berlaku perbezaan dengan mana-mana individu mungkin ataupun mana-mana kumpulan kita mesti menjaga adab walaupun berbeza. Kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, "Ya ayyuhallazina amanu la qaumun min qaumin yakunu khayran minhum wa la nisa min nisa'in yakunna khayran minhunna wa la talmizu anfusakum wa la tanabazu bil alqab." Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu merendahkan Sebahagian kamu dengan sebahagian yang lain Begitu juga kaum wanita Merendahkan sebahagian mereka terhadap wanita yang lain Boleh jadi orang yang direndahkan itu Yang dicemo, dicaci, dihina itu Lebih baik di sisi Allah Ta'ala Maka Allah Ta'ala kata boleh jadi Janganlah kamu mencaci akan diri kamu sendiri ha, Cantik ayat ini Ustaz Wala talzimu anfusakum Wala talmizu anfusakum Saya tengok dalam kitab-kitab tafsir Mana ada orang nak caci diri dia sendiri Mada ada orang nak kutuk diri dia sendiri. Dia mencaci orang lain sebagaimana dia mencaci diri dia sendiri. Innamal mu'minuna ikhwah. Subhanallah tuan-tuan kalau kita tengok huraian tafsiran ulama-ulama tafsir Allah Taala kata jangan mencaci diri sendiri. Maksudnya bila kita mencaci orang Islam yang lain ibarat kita mencaci macam diri kita sendiri. Dan jangan melontarkan berbagai-bagai lakok... berbagai-bagai tuduhan, gelaran kepada orang Islam yang beriman. Ah, ha? sesama beriman sebagaimana kita. Yang keseterusnya, ah, ha, yang isu yang panas sikit lah Ustaz. Isu yang kelima ini, isu yang berkaitan dengan wahabi. Jadi bila berkaitan dengan wahabi, saya juga dituduh sebagai wahabi. baru-baru ini ada seorang pelajar, dia kata, wahai wahabi, Uh, Puak-puak wahabi Bertawabatlah kamu Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Jadi saya nak sebut tuan-tuan saya ni kalau bercakap insya Allah takkan lari daripada hujah dan dalil. Insya Allah saya bersyukur kepada Allah Taala sebab Islam adalah agama dalil, agama fakta, agama hujah. Saya dah baca banyak kali hari ni saya nak baca sekali depan depan Ustaz Muhib. Uh, iaitu Yasalu Nakafidin Wal Hayah yang dikarang oleh Dr Ahmad Sharbasi salah seorang daripada ulama Al Azhar. Bila ditanya dia sebab ada orang kata Ustaz ajaran Wahabi tak sesuai di Malaysia. Sekarang ni kita nak bincangkan Adakah wahabi itu wujud? Sama ada Malaysia ataupun seluruh dunia Jadi saya nak baca sikit apa yang disebut oleh Dr. Ahmad Syarbasi di dalam kitab Ya Sa'alu Naka Fiddin Wal Hayah Orang tanya dia Al-Wahabiyah As-su'alu hal andakum tujadu wahabiyatun Kama tujadu andana fi Nigeria Adakah ah, Ini ada golongan Wahabi sebagaimana di Nigeria. Lalu doktor apa dia apa dia apa tadi ya Ahmad Syarbasi menyebut doktor Ahmad Syarbasi menyebut Al Wahabiyatu hum atsabul asy-Syaikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wahabi adalah golongan pengikut-pengikut Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab الذي قاما بحركه wasiatin, Telah menegakkan suatu gerakan yang luas liqawama li muqawamatil khurafati wal bid'ati fid din bagi menentang golongan-golongan khur khurafat dan juga orang-orang yang melakukan bidahah di dalam agama wa huwa hambaliul mazhabi dia adalah merupakan hambali mazhab bermazhab hambali bukan suatu mazhab yang terkeluar daripada mazhab yang empat wahabi bukan bukan suatu mazhab dia suatu gerakan menentang perkara khurafat dan juga bidahah yang telah diwujudkan oleh Muhammad bin Abdul Wahab. Dia satu gerakan, bukan satu mazhab. Dia mazhab Hanbali. Min atba'an imam al-jalil al-Ahmad bin al-Hanbali radhiyallahu an. Daripada pengikut-pengikut Ahmad bin Hanbal radhiyallahu an. Wa ba'daha, tengok tuan-tuan. Wa ba'dul bahithina ya'uddu ya'uddu Syekh Muhammad Muhammad bin Abdul Wahab mujaddidan fil qarn al-rabi' al-ashar hijri. Sebahagian pengkaji-pengkaji menganggap bahawa Syekh Muhammad bin Abdul Wahab ini mujaddid pada kurun yang ke-14 Hijrah. Ha tengok. Wala yujad indana fil Misra ta'ifatun tusammal Wahabiyah. Tidak ada di sisi kami dia kata di Mesir golongan yang dinamakan sebagai Wahabi. Dan kalau kita baca di dalam kitab Fahaman dan Ejeologi Umat Islam yang dikarang oleh Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awam. Dia sebut Wahabi ni siapa Macam sebagaimana yang disebut oleh Yasa'alu naga fidil lah wal hayah Saya baca sedikit muka Dia kata Muhammad bin Abdul Wahab uh, Lahir pada 100, 1115 hijrah Wafat pada tahun 1206 hijrah ha, Ini maknanya Tentang kelahiran dan kewafatan dia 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 memasukkan Kesimpulan mazhab ahli sunnah wal jamaah Termasuk Muhammad bin Abdul Wahab Kalau kita baca fiqh fik, fik Alawiyat Kitab yang ketiga yang dikarang oleh uh, doktor qordawi ini dalam bahasa Melayu saya. Hmm. Oh, saya baca sikit. Muhammad bin Abdul Wahab keutamaan pemikiran dan perjuangan yang dilakukan oleh Imam Muhammad bin Abdul Wahab radhiyallahu an di semenanjung Arab adalah kepada bidang akidah dan keimanan. Oh, itulah dakwah yang dia sampaikan. Akidah dan juga keimanan. perkara ini perkara itu dimaksudkan untuk menjaga dan memelihara kesucian Aqidah tauhid. Nak jaga akidah tauhid supaya orang tak syirik. Orang tak buat benda khurafat, orang tak buat benda-benda bidah. Ah. Daripada semua penyakit syirik, khurafat, bidah ah, dan seumpamanya yang dapat menggeruhkan keimanan seseorang, bahkan boleh menyesatkan. Beliau menulis beberapa karya, risalah, karangan dan buku-buku yang menyajikan pandangan-pandangannya dan menentang segala bentuk penyelewengan akidah dan keimanan. Tiga buah kitab dah ustaz. Yang memberi pengiktirafan kepada Muhammad bin Abdul Wahab Kalau tuan-tuan baca Membersihkan salah faham terhadap Syekh Muhammad bin Abdul Wahab Ini kajian, satu kajian buku besar Menafikan Lontaran-lontaran fitnah Tuduhan-tuduhan kepada Muhammad Abdul Wahab Kalau tuan-tuan baca Ustaz baca Ustaz Eh uh, ini diterjemahkan daripada kitab Arab. Membersihkan salah faham tentang dakwah Muhammad bin Abdul Wahab. Muhammad bin Abdul Wahab ini lengkap. Abdul Aziz bin Muhammad bin Ali Al-Latif. Yeah. Dia, dia kan Malaysia. Dia orang Arab diterjemahkan dalam bahasa oh. Melayu. Dan yang keempat, saya dah baca dah bentangkan saya ulang sekali lagi. Muhammad apa ni Muhammad bin Abdul Wahab ni uh, tentang mazhab Wahabi. Bagaimana pula pandangan Dr Wahbah Zuhaily? Dia kata wa ubadiru ila alqauli kadzalika bi annahu laysa hunaka mazhabul wahabi. Bagi dia tidak wujud suatu fahaman yang disebut sebagai wahabi. La fil aqaidi wa la fil ahkam syar'iyyah. Tidak di sudut akidah, akidah ini akidah wahabi. Ini hukum-hukum wahabi. Fiqh-fiqh wahabi, mazhab mazhab wahabi. Wa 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 tak ada. Bukan saya sebut, bukan Ustaz Muhyid sebut. Dr. Wahbah Zuhaili di dalam kitab Al-Bid'ah Munkarah. Fahum ah, uh, Dia kata apa lagi Fahum fil intiqadi ala mazhabi salafi salih Ridwanullahi alaihim Mereka di sudut atiqad adalah, adalah mazhab salafi salih Salafi Golongan salaf Muhammad bin Abdul Wahab Fahum hanabilah fil mazhab Mereka adalah mazhab hambali Di dalam pegangan mazhab Salafiyuna fil i'tiqad. Pegang akidah-akidah salaf Wa minas salafi a'immatul mazahib. Sebahagian daripada golongan salafi, a'immatul mazahib, imam syafi'i, hambali, maliki dan juga hanafi. Fanahnu asfa'uhum. Kita pengikut-pengikut imam mazahib ini. Wajami'u aw aksaru ahli sunnati bil antiqadil aslami salafiyun. Kebanyakan ahli sunnah, beriktiqat yang selamat, aslam paling selamat adalah salafi. Maknanya tak wujud dalam dunia Ini bukan kata Malaysia Suatu mazhab yang disebut sebagai wahabi Maknanya ternafilah Hana wahabi Ustaz wahabi Tak ada mazhab, tak ada mazhab wahabi di Malaysia ni Cuma itu satu tuduhan sahaja Okey yang keserusnya Yang keenam Orang-orang yang menghina dan menentang Apa perasaan kita? terhadap orang yang beri tentangan terhadap orang golongan yang memberi tentangan terhadap dakwah yang kita sampaikan. Maknanya kita sayang mereka. Sayang kat dia orang. Innamal mu'minuna ikhwatun. Doakan hidayah dia. Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Mereka tak tahu. Nah. Kalau kita pun duduk makam mereka, kedudukan mereka, mungkin kita juga akan menentang. Betul. Semalam saya banyak juga bersembang dengan ustaz. Kenapa jadi rumit nak faham benda-benda ni? Sebab tu saya tak heran kalau orang mula-mula belajar ustaz-ustaz, tok-tok guru ke, nak faham salafi tu kalau tak mempunyai kajian yang mendalam tak boleh. Di antaranya ayat-ayat mutasyabihat. Adakah golongan salaf, golongan salaf, salafus soleh dia tafwid ataupun dia isbat? Yang ni pun jadi keliru. Kalau tidak mempunyai bacaan yang meluas, kajian yang mendalam. Bila orang menentang anda Ustaz, anda tak marah. Anda tahu. Tak faham. Mereka mengatakan kita mujassimah, musyabihah. Mereka tak faham apa makna istilah mujassimah, musyabihah. Bila kita kata Allah Ta'ala atas arash, mereka kata, mengatakan Allah Ta'ala bertempat. Tempat itu makhluk. Maka Allah Ta'ala berhajat kepada makhluk. Dia tak faham apa makna tempat, apa makna jihah. Adakah di luar daripada alam ini dipanggil jihah? Dipanggil tempat. Jadi atas kekeliruan-kekeliruan tersebutlah bila orang menentang kita tak marah. Oh, di sini keliru. Maknanya bagi mereka ini perlu mengkaji dengan cara kajian yang mendalam. Bacaan yang secara meluas. Yang seterusnya tuan-tuan, yang ketujuh cara dan bentuk seruan dakwah yang kita lakukan mengajak kepada perpaduan mengurangkan pertelingkahan. Ha. Bukan nak ajak orang jadi berbalah. Nak ajak kepada perpaduan dan mengurangkan uh, jurang perbezaan dan juga perpecahan. Sebab itu saya memilih ustaz hampir tamat al bidahul munkarah. Di dalam perkara-perkara yang furuq seperti kunut kita tolak langsung. Saya tidak keras di dalam mana-mana pandangan. Sama ada nak buat ataupun tidak buat. Mengutuskan pahala kepada si mati. Masalah khilafiyah disebut di dalam Al-Bida'ul Munkarah. Jahar. Tidak bismillah. Kita tolak ansur. Cium tangan orang-orang alim dan guru. Kita dah sebut hari itu. Benda ni masalah khilafiyah. Kita tidak keras. Di manakah hujah dalil mengatakan golongan salafi ini keras? Tidak ada hujah. Kita bertolak ansur. Kita meraihkan golongan yang berbeza dengan kita. Yang ke-8, golongan pihak-pihak uh, yang tertentu menduduh kami ini sebagai pelampau. Ha, saya dan Ustaz sebagai pelampau agama golongan Salafi ini melampau. Beberapa tahun yang lepas, Ustaz, saya telah mengumumkan beberapa pandangan. Bila ada orang alim, sebahagiannya tutup guru ulamak, dan sebahagiannya mufti, bila ada kritikan-kritikan yang keras oleh parti yang disebut sebagai DAP, ada kritikan terhadap agama Islam dan orang Melayu mereka kata DAP ini DAP ini kafir harbi saya kata tak walaupun saya ada perbezaan dengan pandangan dengan pemikiran dan juga pandangan DAP saya kata dia tidak harbi harbi dalam kitab fiqhul jihad yang dikarang oleh doktor Wahbah doktor Yusuf Qaradawi dan beberapa ulama fiqh kata wahabi wajib di apa dia harbi wajib diperangi boleh dibunuh DAP diduduk dalam sebuah negara merdeka tertakluk kepada perlembagaan. Dia pun rakyat juga. Dia pun rakyat Malaysia. Saya mengemukakan pandangan bahawa DAP bukan kafir harbi. Kafir itu ya. Yeah. Harbi tidak. Kalau kata kita kata ekstrim, saya ekstrim, ustaz ekstrim, saya akan bagi pandangan bahawa DAP kafir harbi. Ha, tengok, apa bukti kita ekstrim? Kita kata DAP adalah sebahagian daripada rakyat Malaysia, dia yang tidak harbi. Berdasarkan kepada pandangan-pandangan ulama empat mazhab, bahawa harbi ini adalah golongan yang terang-terang memusuhi agama Islam yang berada di dalam pemerintahan Islam. Dia khurus kepada pemerintahan yang adil. Dia lawan. Itu baru boleh kita kata bukan sahaja KP dia menentang pemerintah yang melaksanakan syariat Islam. Sebab kita duduk negara yang berdaulat. Kita berduduk negara di dalam sebuah negara aman. Negara, negara aman. Negara aman ni. Mana Macam boleh kita nak panggil orang duduk dengan kita sebagai harbi? Betul Ustaz. Anda telah bagi pandangan, banyak kritikan. Saya kata DAP bukan harbi. Macam mana kata kita ekstrim? Dan orang yang keluar parti. Saya pernah mengemukakan pandangan masuk parti bukan masuk agama. Keluar parti bukan keluar agama. Masuk parti mana-mana pertubuhan sekadar isi borang. Bukan isi borang dia masuk sesuatu agama lain. Ataupun dia keluar daripada parti yang dia tak setuju bukan keluar daripada agama Islam. Dia masih orang Islam. Saya nak kaitkan di sini Ustaz bagaimana kata Ustaz ekstrim saya ekstrim. Pandangan kita cukup sederhana sangat-sangat meraihkan perbezaan pendapat di antara satu sama lain. Dan juga yang kesembilan, sikap kita terhadap tetamu dan muhajir. Ini tetamu saya dan tetamu tuan-tuan sekalian. Bukan sahaja tetamu, bahkan dia muhajir. Nabi SAW menyebut, dia beriman seseorang kamu, hatta yuhibbali akhihi ma yuhibbali nafsih. Sehingga dia, dalam sahih Bukhari kita beriman la yu'minu ahadukum tidak sempurna iman seseorang kamu sehingga dia mengasihi saudaranya sebagaimana dia mengasihi diri dia, sendiri dan disebut lagi tidak sempurna iman seseorang kamu melainkan dia telah mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim tidak beriman sempurna iman seseorang kamu dan juga hari akhirat melainkan dia memuliakan tetamu apa yang saya sebut ini bukan sahaja dia tetamu kita dia bahkan dia muhajir saya mengajak diri saya dan sahabat-sahabat sekalian yang merupakan rakyat Malaysia supaya bersikap sebagaimana golongan ansar bila menerima tetamu-tetamu mereka daripada kalangan muhajirin daripada Mekah al-Mukarramah yang Allah Subhanahu wa taala merakamkan cerita ini di dalam Al-Quran ayat 9 suratul hasy. Wal ladzina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbun man ilayhim ولا يجدوا في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة وما يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون dan orang-orang yang mendiami kota Madinah dan beriman sebelum datangnya golongan muhajirin mereka sayang kepada golongan muhajirin orang-orang yang berhijrah kepada mereka wala yajidu nafi anfusihim wala yajidu nafi sudurihim mereka tak dapati tidak ada di dalam hati mereka sesuatu kepentingan mimma utu apa yang mereka bagi bagi makanan tempat tinggal pakaian kepada golongan muhajirin tak ada maksud yang tersirat orang Melayu kata ada udang di sebalik batu tak ada bagi tu ikhlas kerana Allah Taala tak ada tujuan-tujuan dan maksud yang lain wala uh, dan, dan disebut di dalam ayat yang kita bacakan tadi mereka sayang orang yang berhijrah kepada mereka. Yuhibbuna man haajara ilaihim bukan membenci. Ah ha, ni Ustaz Muhit balik sedia lah. Dia bukan orang sini. Inna arda lillah. Sesungguhnya bumi ini dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan dimiliki oleh kita. Ah ha? kita raikan dia sebagai tetamu. Dan yang ke-10 yang terakhir cabaran dakwah dan sunnah. Ha, tadi saya sebut sikit Sabaran yang terpaksa dilalui oleh pejuang-pejuang sunnah ini. Saya nak baca Sahih Bukhari. Hancur Ustaz Sahih Bukhari. Orang duk belik Sahih Bukhari sesat. Haduk duk main dengan hadis Quran sesat. Wahabi, orang kata saya gila, ya. buat mazhab sendiri. Sahih Bukhari samping saya mengaji alhamdulillah khatam. Kita duk belik sampai hancur. Orang yang berpegang pada hadis pula sesat. Saya nak sebut tuan-tuan, Bagaimana bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu yang pertama? Ha. Yang Siti Khadijah radhiyallahu anha. Yang kita sembah semalam. Ya, bawa. Bawa tolong Waraqah bin Naufal, sepupu dia. Jadi saya nak sebut sikit bila Waraqah bin Naufal mendapat berita dan maklumat Nabi sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala, lalu dia kata apa dia? Hadzal namus 'ala Musa ya laitani fiha jaz'an. Dia kata inilah satu uh, malaikat yang menurunkan wahyu sebagaimana yang diturunkan kepada Nabi Musa alaihi salam. Dia kata alangkah baiknya sekiranya aku masih muda remaja laitani aku nu hayyan. Muda remaja dan aku hidup. Kalau aku hidup. Dia kata id yukhrijuka qaumuka apabila mengeluarkan akan engkau wahai Muhammad Apabila engkau akan dikeluarkan, akan dihalau lah, akan diusir. Ya. Oleh kaum engkau. Lalu Nabi kata apa? Amukhrijiyahum. Ya Adakah mereka akan mengusir aku, kata Nabi. Ditanya kepada Warakah bin Naufan. Lalu kala na'am. Warakah bin Naufan kata, ya. Lam ya'ti rajulun qattu bimisli maji' tabihi illa audiya. Dia kata, tidak datang seseorang lelaki sekali-kali dengan apa yang telah engkau datang engkau, memperolehi apa yang engkau datangkan apa yang engkau bawa illa undia malaikat akan disakiti akan disakiti dan juga akan dimusuhi wa in yudrikni yaumuka yaumuka sa'an surka nasran mu'azzara sikit satu hadis yang panjang depan ni saya nak serah kepada ustaz muhib tidak ada mana-mana orang yang bawa sebagaimana yang kamu bawa melainkan akan dimusuhi Nabi SAW terkejut terperanjat adakah aku akan diusir mereka akan memusuhi aku warakah kata ya ya warakah kata maknanya kalau kita cuba nak menyambung perjuangan yang dibawa oleh Nabi SAW <Sess> illa udia mesti akan dimusuhi akan dimusuhi akan diberi tekanan akan difitnah akan diberi tekanan yang sangat hebat jadi itu saya nak sebut sedikit tentang cabaran yang terpaksa di, dialui, dilalui, dialami oleh golongan sunnah. Tak boleh kata Allah kena belasah teruk. Kena, kena reda. kena reda. Kalau gitu tak saya ikut Nabi. Ya? Betul. Tak sanggup terima resiko, jangan ikut Nabi. Kalau nak ikut Nabi, perjuangan yang dibawakan oleh Nabi, ajak orang kembali kepada Quran dan sunnah, mesti terpaksa sedikit sebanyak. Bukan banyak pun, sedikit sebanyak. Nabi lebih teruk lagi. Hmm. Terpaksa kita lalui dengan apa yang dilalui oleh Nabi SAW Jadi saya rasa saya pula Cakap sebagai pengurusi je Sebetulnya ha? Takat 2-3 minit suruh kepada tetamu kita Tetapi oleh kerana saya bersemangat Nak cerita apa yang uh, saya alami Juga dilalui, dialami oleh Ustaz Muhyid. Ini sekadar perkongsian maklumat tuan-tuan Jadi untuk uh, Ucapan, tazkirah yang seterusnya Saya bagi masa 1 jam 1 uh, jam kepada Ustaz Muhyid. Untuk uh, menyampaikan tersikirah berdasarkan kepada tajuk tadi, perbezaan bukan perpecahan. Allah. Jadi permintaan ramai sebut Ustaz, jangan tinggal. Apa tadi kita sebut tadi? kosidah Kena selit satu dua kosidah untuk menjadi santapan telinga kita semua. Jadi dengan uh, segala hormatnya, saya persilakan Ustaz Muhyiddin untuk menyampaikan ceramah. Fadlita fadlal mashkura. اه ان شاء الله جزاك الله خير. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد سيرة Uh, tersuntik di di masya-Allah dibentangkan oleh al fadl Maulana Razi dan uh, rasa uh, setiap point ia Maulana Razi sangat penting. Kerana tajuk kita insya-Allah hari ini mengenai uh, perbezaan pendapat bukan perpecahan. Dan insya-Allah, yakni uh, kita tetap ada اخuah kita tetap nak jaga persaudaraan di antara kita dan insya-Allah kita nak bagi tahu kepada seluruh masyarakat dan seluruh rakyat Malaysia yang kami cintai bahawasanya apabila kita bawa manhaj al-Quran dan sunnah uh, manhaj yang dibawa kepada kita oleh sahabat dan tabi'i dan para tabi'in tabi uh, dan dibawa oleh para ulama yang muaktabar seperti Uh, imam Abu Hanifah rahmahullah Imam al awzai uh, Imam Malik, wa Ibn Abi Dhib, Ali Ibn Al-Madini, al Imam Sufyan Al-Thawri, al Imam Sufyan Ibn Uyayna, Al-A'mash, Imam Shafi'i, Imam Ahmad. Semua ni adalah para salafus salih. Jadi insyaAllah kita ni ikut apa yang dibawa oleh ulama' tersebut. Kemudian datang kemudian ulama' yang seterusnya bawa kepada kita. Jadi insyaAllah ta'ala kita sebenarnya satu aliran sebab kita kena ingat Allah Subhanahu wa taala dalam Quran sangat uh, kutuk dan uh, uh, memberikan larangan kepada kita supaya jangan berpecah belah. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala sebut antara masalah Bani uh, Israel Kristian بمعنى برلاكو بربتشا هندي كلام امريكا، تيقو الله سبحانه وتعالى سبق لنا سوره اشهر وما تفرقوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمه سبقت من ربك الى اجل مسمى لقضي بينهم وان الذين اوتوا وان الذين اوتوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب ayat 14 surah syura wa ma tafarraqu illa min ba'd ma ja'ahum al-'ilmu baghyan bainahum bila berlaku perpecahan di kalangan bani Israel yahudi nasrani wa ma tafarraqu illa min ba'd ma ja'ahum ilmu ada dah ilmu masalah kita ustaz ilmu dah ada kita tak boleh nak kata rata-rata uh, alhamdulillah ulama kita di bumi yang bertuah ini asatizah as kita tok guru-tok guru kita di Malaysia ni ada ilmu

penyakit-penyakit yang telah menular di kalangan kaum sebelum kamu iaitu al-hasad deki wal baghdha benci. Jadi paling awal sekali saya minta saya merayu kepada orang Islam kita tak kiralah apa aliran pun. Kita semua saudara. Sama ada ikut manhaj salafus salih, semua ikut insya-Allah. Asy'ariyah, uh, Maturidiyah, kita semua ukhuwah. Para habaib kita ukhuwah insya-Allah. Tidak ada perbezaan di antara kita. يمكنك تبوء له براس اندكي حسن بنشي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم سب ودنا الحديث حديث صحيح المسلم اخو المسلم المسلم اخو المسلم لا يظلمه ولا يحقره ولا يخذله قالوا بالتركي تاع الاسلام كي كنا لا يحقره تعليم مهين عليه تعليم ظالمي يظلمه, tak boleh menzalimi saudara Islam yang lain tak boleh menghina dia tak boleh meninggalkan dia ketika dia memerlukan bantuan itulah yang sangat penting jadi berlaku perpecahan di kalangan Kristian dan Yahudi kerana dengki mereka adakah bila kita pegang Al-Quran dan Sunnah kita antara topik yang saya nak nak sebut Ustaz adakah bila kita menjadi orang yang berpandukan Al-Quran dan Hadis, adakah kita menjadi orang yang dituduh yang dituduh sebagai memecah belah tidak tidak adakah orang yang bawa Quran dan sunnah akan dilabel supaya kaki pemecah belah satu tuduhan yang saya rasa sangat berat tapi tak apa insyaallah kita tak ada masalah seperti mana ulama Fakhraz sebut tadi makin kita dipenget makin dihentam makin kita sayang orang lain makin kita dituduh makin kita rendah tak apa. Maka kita diancam. Kita insya-Allah sabar. Sebab tujuan kita nak ajak manusia cinta al-Quran dan hadis. Tu je. Tak ada tujuan lain. Kita ada kepentingan lain Maulana? Nak jadi nak jadi, nak jadi jawatan? Tak ada. Hmm. Ya, ya, ada esko. Nak jadi EXCO. Nak jadi kerajaan? Tak ada. Kita tak kita tak menyebelahi mana-mana parti. Tak ada, minta maaf. Sebab tu minta maaf Maulana. Antara pendapat anda Anda tak sokong mana-mana parti politik. Minta maaf. Ni kalau orang nak tahu كيتا حرمان كيتا طعب امريتا سبو ينجي بمريتا كيتا طعن عباده بن الصامت رضي الله عنه عندنا في صحيح البخاري تنجو اوغن بكا سنه باقي منك عدل لكن تتاكل قال عباده بن الصامت بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعه في المنشط والمكره على ما نحب وما نكره Ubadah kata kami telah bai'ah kepada Rasul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai pemimpin ala sam'i wa ta'ah. Sama dan ta'at Fil manchat wal makrah dalam keadaan kita letih lesu ataupun keadaan kita rajin. Kita kena taat pada pemerintah. Tak kira siapa dia. Wal saya nak bagi tahu Ustaz. Walaupun pemimpin kita minta maaf Ustaz, lah, ni orang akan marah. Sebelum oh. ni pun kena marah dah. Hmm, orang marah sok <laughs> Walaupun pemimpin kita bukan Islam kita kena taat betul tak ustaz? Betul maknanya. Walaupun bukan Islam kita kena taat sebab nak jaga keharmonian. Ini mungkin uh, ada pendapat. Eh? Bukan huruj Bukan khuruj. Hmm. Kita tak boleh lawan pemerintah. Sebab tu Rasulullah SAW alaihi wasallam qala walau taammara alaikum ma'abdul habashi Tengok hebatnya ahli salaf. Taat kepada pemimpin. Tidak melawan. Tidak akan jadi seperti khawarij yang nak keluar, nak lawan tak. Kita tak insya-Allah. Tapi dalam masa yang sama Kita tegur Tegur, bagi nasihat Bagi nasihat, tu je Bagi nasihat Cara baik Sampaikan kebenaran Nah Bayana Rasulullah SAW Al-Sama'i wa ta'a Wa Fi al-Mainshati wa makrah Wa al-la al-amra ahlahu Cabut Apa? Jangan cabut jangan kita, kita Nah Tentang Jangan kita tentang. Wa la nunazi'a al-amra ahlahu. Bila dah ada pemimpin, jangan kita lawan. Cuba jatuhkan. Jangan kita cuba jatuhkan Taat Subhanallah Taat kepada raja kita Dah raja kita Alhamdulillah kita ada negara di daulat Negara Islam yang hebat Walaupun Allah. orang kata kerjaan tebuk atap ke bitu belakang Kita taat Ikut kita taat juga Lagu mana pun kerjaan mari tak apa Kita taat Taat Sebab apa? Kita tak nak berlaku fitnah Tengok Itulah manhaj as-salaf sebenarnya Sebab itulah Saya kata manhaj as-salaf Manhaj yang sangat selamat Manhaj yang sangat selamat Dan ramai orang yang ada ilmu tahu benda ni Taib الله سبحانه وتعالى سبول دلم سورة البقرة أي دورة قبلها كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم Karena nasi umatan wahidah. Manusia dulu. Selepas Nabi Adam AS. Di zaman Nabi Adam. Satu umat. Satu hati. Tak ada perpecahan. Sembah Allah yang satu. Tapi kemudian datang syaitan iblis. Dia nak sesakkan manusia. Dengan berbagai cara. Di antaranya suruh manusia. Supaya syirik pada Allah. فَبَعَثَ اللَّهُ النَّبِيِّينَ Allah subhanahu wa ta'ala utuskan para nabi. Mubashirin wa Munzirin. Para nabi tugas dia Mubasyir. Sampaikan berita yang baik mengenai syurga Wa munziri Sampaikan berita yang mengerikan mengenai api neraka Bukan kerja kita nak hukum orang syurga Bukan hukum orang Allahu Akbar Bukan tugas kita nak hukum orang Ni ahli syurga Kita tak tahu Kita tak tahu Hatta subhanallah Ya ni Allah kita tak, jami, kita tak boleh nak jaminkan syurga untuk diri kita Ni urusan Allah subhanahu wa ta'ala Cuma para rasul Sebab itulah .أنت إلى حديث أدى حديث أبو هريرة رضي الله عنه في صحيح بخاري إمام البخاري هناك كتاب في كتاب القدر يا الله كتابني أنا أسوق القدر كيف يمكننا أن نؤمن تقدير الله سبحانه وتعالى حديث أبو هريرة قالوا قاتلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم كنا برسام مع بغنداء عليه الصلاة والسلام قاتلنا مع الرسول صلى الله عليه وسلم وخرج معنا رجل شجاع هذا seorang kuat berani keluar bersama kami Abu Hurairah dan dia bertempur kuat dengan hamiah dan shuja' bersama Rasulullah dia menentang musuh dengan begitu berani tegas lasak memang cukup kuat orang kagum dengan keberanian orang tersebut fa fa kunna naqul hadha min ahli jannah semua sahabat kata, ni ahli syurga. Ya Allah. Sahabat sepakat bahawasanya orang yang menentang musuh Rasulullah, yang berperang dengan Rasulullah SAW, hadis ini pun rawahu, imam, Anas Ibn Malik. Ya. Ramai di kalangan kami kata, orang ini adalah ahli syurga. Sebab dia berperang dengan begitu semangat dan memberi sokongan kepada Rasulullah SAW dalam medan peperangan berani sangat kami sepakat semua kata ni ahli syurga. Bila kami tanya Rasulullah, sahabat tanya Rasulullah mengenai orang yang berani itu, faqala alaihi sallallahu alaihi wasallam huwa min ahli an-nar ya latif. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata dia ni ahli api neraka. Allahu akbar. Tapi sahabat heran. Kenapa dia orang ini begitu berani, begitu berani kuat melawan? musuh Rasulullah tapi Rasulullah kata dia ni penghuni api neraka. Mengapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lain sebab dia ada wahyu kan ustaz? Maulana, dia ada wahyu. Kenapa Rasulullah SAW kata dia ni ahli api neraka? Qal hatta al jirah. Dalam medan peperangan bila dua tentera bertumpung, orang itu yang berani itu yang sahabat kata dia ahli syurga dah banyak luka. Terlalu banyak luka, falam yasbir ala jirahih, dia tak tahan dengan sakit dia, sakit luka dia ni terlalu banyak. Qal fa akhadha sahman min kinanatihi dia ambil satu anak panah daripada ucang anak panah dia fa wada'ahu ala sadrih dia letak dekat dada dia wa atamada dia bersandar bunuh diri dia tekan maksudnya dijatuhkan tubuh dia atas anak panah supaya anak panah masuk daripada perut dia keluar belakang fa qatala nafsah bunuh diri lalu sahabat bila tengok perkara ini sebab sahabat nak tengok ni Sahabat tengok dia sangat kuat, sangat berani menentang musuh Rasulullah. Dalam masa yang sama, Rasulullah kata dia ni ahli api neraka. Kenapa ni? Bila dia bunuh diri, mereka cepat pergi kat Rasulullah. Rasulullah, amanna bik. Rasulullah, kami makin yakin denganmu ya Rasulullah. Makin yakin denganmu ya Rasulullah. Dia bunuh diri. Betul, ya Rasulullah. Engkau kata dia ni ahli api neraka, betul. Kita nampak, sebab itulah kadang-kadang kita nampak orang ni amanah dia ahli syurga. Tapi kita tak tahu hakikat dia. Kita tak boleh hukum orang Boleh tak kita pegang hak ni Mulana Tak boleh hukum orang Walaupun kita tengok orang samseng Minta maaf Orang samseng Orang penagih dadah Jangan pelekehkan dia Jangan label dia Jangan, jangan kita hina dia Seperti mana Mulana sebut Ya Allah Amanu Ijtanibu Naam La yaskar khawmu min qawm Asa an yakunu khairan minhum Jangan kita suka label, suka maki hamu orang. Jangan jadikan tabiat kita. Kita maaf. Bismillahirrahmanirrahim. Bum minyak Allah tak? Eh? Jauh lagi ni, kena minyak dulu. Ah, minyak sikit. <laughs> Masya-Allah. Semangat pula ni Maulana Allah. Semangat Maulana. Wallahi tu tuan nak bagi tahu. Saya bila mari sini rasa semangat sangat. Sebab Maulana antara akhlak dia, dia tak suka sembunyikan kebenaran. Kita kadang-kadang takut. Anda bila tengok ustaz-ustaz sunnah di bumi yang bertuah ini, anda belajar berani. Berani kerana benar. Jangan kita jangan kita takut. Periuk nasi kita Allah jaga. Ya. Yeah. Kita disekat, tak boleh mengajar. Kita menyangka Kita boleh menyangka Allah bagi rezeki, jangan risau. Yang penting kebenaran agama. Hari ini dapat punya atas satu. Allahu akbar. Jadi, jangan kita label orang, jangan mudah nak tuduh orang sebab kita takut di sisi Allah Subhanahu Wa Taala lebih mulia daripada kita. Kita jangan ingat ada kepiah, ada serumpang besar. Allah, hak macam ni. Dah dah bukan orang, bukan orang oh. oh, ni kepiah ni. Jangan ingat ada kopiah Jadi kita ni hebat tak? Wallahi Maulana Anak pernah pergi banyak kali bagi ceramah Di pusat serenti Demi Allah cakap Ramai di kalangan mereka Cinta Allah dan Rasul Lebih baik Lebih hebat daripada kita Orang penagih dadah ni Jadi keluar Boleh hafaz Quran Kita Masih melangkat lagi Saya masih melangkat lagi Dalam hafal Quran Tak boleh pandang hina Kepada mana-mana orang Hatta orang bukan Islam Jangan pandang hina Takut Allah bagi dia hidayah Dia kita masuk berani. Islam كيف تبالي دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تنقل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلبي على دينك يا الله وهي من بلاء بلئ هات ما وقال عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح رواه البخاري ومسلم متفق عليه إن قلوب العباد بين إصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء Hati-hati manusia dicelah dua jari Allah Subhanahu Wa Taala. Allah boleh berbalikkan hati kita bila-bila masa ikut Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita yakin dengan ilmu, dengan agama yang kita pegang. Bila-bila masa Allah boleh tarik hidayah. Kerja Allah. Sebab tu tengok orang ni bunuh diri akhirnya betul jadi ahli api neraka. Sebab tu Rasulullah SAW Allah utuskan dia, fa ba'ath Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil-haqq Quran tuan-tuan. Allah Subhanahu wa taala turunkan Quran dengan Nabi Muhammad SAW alaihi khatamul anbiya wal mursalin dengan kebenaran. Kalau orang sahabat dulu ustaz, kalau bawa ayat Quran senyap. Sami'na wa ata'na. Bawa hadis lagi. Ana ada tertarik dengan seorang khalifah. Nama dia Muhammad al-Mahdi, dia anak kepada Abu Ja'far al-Mansur. Khalifah al-Mahdi. Walaupun dia banyak ada masalah dia tapi antara kelebihan dia seperti mana seperti mana ada seorang ulama sunnah kita jangan dengar nama dia Said Ibn Mansur dia ada kitab Sunan. Said Ibn Mansur disebut dalam kitab dia Sunan Said Ibn Mansur, kana Muhammad al-Mahdi al-Khalifah al-Abbasi, Khalifah, al -Abbasi, khalifah al abbasi. Kana idha sami'a hadithan min Rasulillah sallam qama min kursiyyi bangun khalifah ini yang hebat khalifah abbasi bangun daripada kursi wa alsaqa khaddahu bil ard dia pergi kepada tan lantai dia kepik apa lep, uh, dia, um, dia dia, okay. dia apa Sembam kan? Sembam. Oh, sembam. Bukan lekatkan. Letak sembam. Dia letakkan. Letakkan pipi dia dekat lantai. Qal, sami'atu liqawli rasulillah. Sami'atu sama'an wa ta'a liqawli rasulillah. Dia kata, aku ta'an kepada kata Rasulullah. Kalau dia dengar hadis. Khalifah ni. Orang sekarang lawan. Ha? Orang, orang sekarang lawan. Orang sekarang. Tengah hadis. Tengah hadis, orang lawan sekarang ni. Boleh Sebab tu, kita, Allah kata, فَبَعَثَ اللَّهُ النَّبِيِّنَا مُبَشِّرِينَ وَمُذِرِينَ وَأَنْزَلَ مَعَهُمُ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه جدي الله سبحانه وتعالى بلا أتس كان قرآن دينا بنار دا النبي صلى الله عليه وسلم يمنرا كان قرآن الله سبحانه وتعالى أتس كان بالحق ليحكم بين الناس سبايا من عديلي أنت رمع بلا بلاك وستيسي ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه معصنية هذا خلاف ada berlaku perbezaan pendapat di antara manusia Khilaf tu ada. Tapi bila ada Quran dan Sunnah dia akan insya Allah hapuskan khilaf. Tapi ada khilaf yang lain kita bincang kejap lagi. Fabaath Allahu an mubashirin wa mundhirin wa anzala ma'ahum al-kitab li yahkuma bayna an-nasi fi ma ikhtalafu fi wa ma ikhtalafa fihi. Ah khilaf perbezaan pendapat yang dikeji perbezaan pendapat sisi faham yang tidak elok bila kita berbeza pendapat dalam Quran dan hadis bahaya kalau ijtihad tak ada masalah eh ijtihad tak ada masalah nanti kita tengok Ijtihad Ada betul ke ustaz ada jam Maulana? Ya, boleh. Khilaf bila kita ber berbalah dalam Quran bahaya. Sebab itulah Rasulullah SAW alaihi wasallam qala iqra'ul Quran hadis sahih Bukhari iqra'ul Quran ma dimtum lam tatanaza'u fi fa idha ikhtalaftu fi faqumu an. Bacalah Quran selagi kamu tidak ada khilaf. Tapi bila kamu nak berpecah belah dalam ayat ni gini-gini, kubu'an, bangun. Rasulullah SAW sangat benci berbalahan, sisi faham dalam Quran. باسو كي تجري بلا ايه طيب سيدنا عمر رضي الله عنه كما روى البيهقي ثاني عبد الله بن عباس سيدنا عمر بن الخطاب كتيكا جري خليفه دي ثاني عمر ثاني عبد الله بن عباس حبر القران عبد الله بن عباس عنده القران دي حفل دي حفل القران دي حفل تفسير ست ايات سب اسباب النزول دي, دي رسول الله انت الصحابه ايام بالهبان عبد الله بن عباس عبد الله بن مسعود أبادل. العبادله الله عبد آه. الله بن عمر وعبد الله بن عمرو بن العاص عبدني مو عبد الله عبد الله سيدنا عمر رضي الله عنه ابن الخطاب بلا ثانيه عبد الله بن عباس قال يا يا عبد الله بن عباس كيف تختلف هذه الامه سيدنا عمر دي حيران betul akan الاسلام يا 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 ابن عباس كيف تختلف هذه الامه وكتابه واحد ونبيه واحد كيف ما جم كتاب دي قرآن دي ساتو Apa دي قال يا أمير المؤمنين جواب عبد الله بن عباس وهي أمير المؤمنين جواب عبد الله بن عباس يسألك كماس قال يا أمير المؤمنين لقد أنزل الله كتابه على نبيه ونحن مع رسوله نعرف أسباب النزول عبد الله بن عباس كاتب وهي أمير المؤمنين aku dengan awak kita sahabat rasulullah Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Quran kami ada dengan rasulullah kami menyaksikan setiap peristiwa yang berlaku kepada rasulullah ketika Al-Quran turun sahabat kelebihan mereka mereka menyaksikan mereka ada di sisi baginda alaihi wasallam dalam setiap isu yang berlaku berlaku isu ni sahabat saksi Allah turunkan ayat sahabat ada satu masalah mereka berbincang Allah turunkan ayat سنة صحيحة، السنة صحيحة يعني صحيح دي أكندتن سلارا ست آيات من القرآن سبحان الله سبحان الله مجاهد بن جبر وسعيد بن جبير ما وجدت حديثا صحيحا في سنة رسول الله إلا وجدت له مصداقا في كتاب الله ده تفسير كثير سعيد ابن جبير رحمه الله Setiap hadis sahih yang aku jumpa dalam sunnah Rasulullah SAW mesti akan jumpa ayat Quran yang menyokong hadis itu. Selaras. Sebab itu kita tak akan jumpa sebarang percanggahan antara Quran dan hadis. Baik. Jadi uh, Abdullah bin Abbas dikatakan kepada Sayyidina Umar kita berada bersama baginda alaihi wasallam dan setiap peristiwa yang berlaku kepada baginda kami ada kami saksikan ayat khusus yang turun yakni asbabul nuzul وسياتي بعدنا اقوام تبي وهاي عمر امير المؤمنين، اكندتن كامي قوم قوم ين تيدا بلاجا اسباب النزول. اكندتن قوم يان تيدا برناه بلاجا اتا بومباش سبب نزول من اي اي اترتنتو فا يفسروا القر يفسر القران حسب ارائهم واهوائهم. مريكا اكن تفسير القران ميكو اهوى نفسو ثم يختلفوا فيتقاتلوا. باللاقصي سيفهم بببتشا سلاقي كيتا ببجا القران دان حديث صحيح ان شاء الله دان سنه رسول الله دان كيتا فهم اسباب النزول كيتا فهم الناسخ والمنسوخ المطلق والمقيد العام والخاص ان شاء الله كيتا تأكد ببتشا الله سيبا كيتا تاكا تفسير القران ايكوسوكا كيتا كيت تفسير القران القران بالقران تفسير القران بالقران يعني تفسير القران بالسنه تفسير القران عن يعني حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم تفسير القران بقول الصحابي tafsir Quran dengan pendapat sahabat. Hmm. Saya ambil satu contoh kecil. Supaya kita menjaga perpaduan kita umat Islam dan mengelakkan perpecahan dalam masalah furu'iyat. Kita sebenarnya semua ukhuwah. Kita saudara belaka. Sama ada syafi'i. Saya syafi'i, Ustaz. Saya syafi'i. Sama. Syafi'i. Anak ana tak Kata Satu mazhab kita. Saya syafi'i. Tapi orang tuduh, oh, Pak Arak Muhyid ni lawan syafi'i. Kenapa buat tuduhan yang tidak berasas? Anak heran. Sungguh. Tuduhan ni Ustaz dah melekat dah. Tak boleh. Bila jumpa, oh, lawan Syafi'i. Ya Syekh, ana Syafi'i. tak akan nak pergi tepek Ustaz Syafi'i. Pek Syafi'i. Syafi Kau akan nak tepek kat sini Syafi'i, Syafi'i. Ambo Syafi'i eh, Syafi'i. pakai nentek. Jangan kita sampai taksub tu tuan. Bahaya. Jangan sampai itulah taksub yang di dikutuk dan di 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 diwajib di dielakkan oleh kita orang Islam. Sebab kalau kita taksub akan berpecah belah. Selagi ada lapan dada, insya-Allah tak akan pecah belah. Adakah kita ekstrem ustaz? La haula hmm. wala quwwata. Adakah orang yang bawa masyarakat kepada lapan dada terima semua mazhab? Dianggap ekstrem? Adakah orang itu dianggap istri? Wallahi, kalau saya, minta maaf. Kalau orang yang yang tak ikut pendapat saya, saya tak akan marah kat dia. Saya banyak bual sekarang ni, minta maaf. Saya bual dengan orang India, orang Cina. Saya dengar pendapat dia. Bila tengok dia nak berkeras, saya mengelak. mengelak. Kita mengelak. Kita tak nak berdebat. Kalau berdebatan ini menyebabkan kita berbalah, tak nak. Betul tak? Tengok bagaimana kalau kita betul faham Quran dan Hadis dan sayang sunnah, sayang para sahabat, para tabi'i, hatta tabi'i, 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 dia sampai kat kita benda yang sama. Anda dok baca ni, tengok kita apa. Ya, Mausu'atul um. Anda dok baca. Saya syafi'i, tapi saya hormat orang hambali. Bahkan kadang-kadang, kita pun ambil juga madhab Abu Hanifah. Kita kat Malaysia. Ramai orang tak tahu. Kita kat Malaysia sekarang, kita banyak guna mazhab Abu Hanifah dalam bab mu'amalat. Bank-bank kita, kalau mazhab Abu Hanifah, cukup lapang dalam bab mu'amalat. Tapi kita tak tahu. Kita cakap dalam mulut tapi kita tak fikir. Kita buat-buat dah tapi kita tak tahu. Kita pergi buat akad, beli kereta, beli rumah. Kita tak tahu di mana kelapangan ataupun ruang... Uh, kelonggaran kita panggil ulama hmm. kelonggaran fiqh yang hebat dalam mazhab Abu Hanifah hmm. tapi bayangkan alhamdulillah sebab itulah Malaysia boleh maju kenapa Malaysia boleh maju dalam bab berbankan hmm. dia sangat mazhab Hanifah ramai orang tak tahu begilah tanya bank-bank dan alhamdulillah setiap bank dia ada seorang pegawai syariat hmm. yang dia boleh jadi rujukan untuk bank tersebut hmm. tanya ustaz ni kami kami pegang mazhab apa dia akan cakap kita ambil bahagian ni kita ambil mazhab Abu Hanifah ni mazhab Ahmad bin Hanbal. Dia ada mazhab. Itulah kelebihan Islam. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Minum air sikit ya. Kita boleh melihat bagaimana Rasulullah SAW Wasallam Beri ruang Kepada sahabat untuk berisytihad Ada perkara yang boleh isytihad Ada perkara tak boleh Anda ambil dua contoh Perkara yang pertama بندابا عبد الله بن عباس رضي الله عنه. عبد الله بن عباس بندابا اديو سكيرني يا سوغ ونيتا سو ميديم نينجال اي سوغ ونيتا سو ميديم نينجال يدعي عده سيدي بندابا عده ونيتا يا سو ميديم نينجال والذين يتوفون منكم ويذرون ازواجا يتربصن بانفسهن اربعه اشهر وعشرا طيب ونيتا يا سو ميديم نينجال ماسونية كنا تونغو مبا بونا سبولو هاغي ايه؟ ستلاك وفا تاس لكن في القرآن الله سبحانه وتعالى سب وجوده في سوره الطلاق اه والمطلقات يترف وولاه الاحمال اجلهن ان يضعن حملهن في سوره الطلاق الله سبحانه وتعالى من الران كان باهو سني ونيتا ين مغندوم عند هديه سلس سايبي Bila beranak? Dia melahirkan bersama Bila tak? melahirkan. Tak guna bahasa boleh. busuk. Boleh. Busuk ah. Ha. Bila melahirkan anak? <laughs> Sama <laughs> ya, <laughs> Kita tak balah. <laughs> Padahal Or orang Kuala Kangsar orang busuk. <laughs> tak balah pun. Balas istilah berbeza. Istilah berbeza kan? tak, tak balah. Saya kata beranak. Dia tak kata. Dok. melahir. Hmm, tak tak beranak, beranak ustaz. Apa nak pergi beranak? Buk, oh balah. Nak apa, -apa nak balah. Kita dulu orang tu berbincang. Ukhuwah penting. Utamakan ukhuwah. Persaudaraan. Saya tak label. Oh, orang Kuala Kangsar gitu ah. Dia tak label saya. Oh, orang besuk gitu. Ha, ah, tengok. Kita ukhuwah. Oh, Di situlah persaudaraan berlaku. Allahu akbar. Andanya ramai orang dengar. Kadang-kadang dia tak dengar dia kegak. Kegak. Banyak orang ni. Eh? Ada potong mana? Ada potong dah bergerak dah. <tongan>, apa, apa. Silakan. Itu biasa Biasa. Kena sabar. <tongan>, bila dah masuk perjuangan sunnah ni, kena sabar. Kena sabar. Kena maafkan kena sayang kepada orang yang hina kita. Kita wallah ya tuan. Orang yang, yang hina kita, kita sayang dia. Orang yang makin hamun, kita kata tak apalah. Saya sayang kat awak. Saya doakan awak supaya Allah Subhanahu Wa Taala bagi hidayah. Jadi ada dua uh, apa ni? Dua hukum untuk wanita yang uh, wanita yang suami dia meninggal. Sama ada 14 dan 10 طيب <applause> الله سبحانه وتعالى ده ايه سوره الطلاق الله كتب واولات الاحمال اجلهن ان يضعن حملهن ونيتا ين اباني مغندوم حبس عده هدية بلا دي عبد الله بن عباس ده لم ايشوني مذهب ديه. مذهب عبد الله بن عباس دول انا مذهب انا مذهب عبد الله بن عمر مذهب عبد الله بن عباس مذهب عبد الله بن عمرو بن العاص انا مذاهب الصحابه ابي بن كعب انا مذهب عمران بن حسين انا مذهب مذهب عائشه مذهب الزبير مذهب علي مذهب معاوية نعم ست مجتهدين عدو أئمة امام أئمة كتا تبقى أنت أتهو دي أن هو بواهي ده صحابة أني أئمة الأئمة صحابة أني أئمتنا صحابة أني امام إِمَام كتا ده علم ما علم ما صحابة والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان والذين تبعوهم puji Sahabat, صحابة سمو مهاجم الأنصار dan kita akan masuk dalam pujian Allah sekiranya kita ikut para sahabat. Hebatnya Islam. selang masuk. Masuk ni sikit. Apa dia qasidah sikit. Qasidah. Boleh. Insya-Allah kejap lagi qasidah. Kena nak sekarang. Mulalah. Selang-selang. Okay. Baik. nak pergi hilang mengantuk Ah, dalam mengantuk baik. Kesian kan tak dah. Tak pakai saya. Ha. Oh, takut audien takut tak, um, terlelap tak, um. depan. Kita nak pergi panjang lagi. Oh panjang tu dah. Semangat ni. Uh, sebelah setengah kita berhenti. InsyaAllah sebelah setengah. Oh, semalam kesian mudah ni sampai tahap. Eh, hey, Syekh si, Syek si, Arak ni tak berhenti-henti ni. <laughs> Allah Akbar. Jadi, uh, yang nak saya sampaikan. Uh, Abdul bin Abbas berdapat dia kita habis ni isu ni. Abdullah bin Abbas berpendapat dia tatadub bi ab'ad al ajalin. Abdullah bin Abbas berpendapat bahawasanya wanita kena iddah ab'ad al ajalin. Maksudnya tempoh yang paling lama. Walaupun dia mengandung kena tunggu juga 4 bulan. Dah. Katakan ab ab'ad al ajalin. Asas hukum. Ha? Asas hukum tadi. Aha. Hari, ambil hukum tak, dia ambil apa? Ab'ad al ajalin. Kalau dia mengandung, wanita dia mengandung, maksudnya baru mengandung bulan pertama suami meninggal, kena tunggu lagi 8 bulan. Itu pendapat Abdullah Ibn Abbas. Ha. Kalau dia uh, de, menga, uh, hari ni dia mengandung uh, 8 bulan, 9 bulan. 9 bulan. Lahir eh, suami dia meninggal hari ni, 9 bulan. Dia melahirkan anak uh, 15 hari lagi. Dah lahirkan anak. Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadu'na hamluhunna, dia bersaling habis Tapi Abdullah Ibnu Abbas kata tidak, walaupun suami dia meninggal hari ni, esok dia saling kena tunggu 4, 4, bulan 10 hari Ini pendapat Abdullah bin Abbas Sehingga bagaimana Abdullah bin Abbas Tukar pendapat dia Raja'an qawli Seperti Imam Syafi'i sebut benda ni Imam Malik Imam Malik sebut benda ni Fiqh Tak akan lari Abdullah bin Abbas Bila orang tanya dia pasal ni Dia kata Abadul Ajalain Kena tunggu masa paling panjang Sama ada uh, 9 bulan kalau suami dia meninggal Dia mengandung sebulan Kena tunggu Sembilan bulan Saling hmm, Baru habis Dah ke mana empat bulan Tak boleh Tak boleh tunggu empat ni Lalu Datang datang Abu Salamah Dan Abu Hurairah Radulahu anhum Dalam Sahih Bukhari Kisah ni ada Mereka bawa kisah Seorang wanita Nama dia Subayah Al-Islamiyah Subayah Al-Islamiyah Suami dia Gugur syahid Dalam peperangan badar Ketika itu dia Sarat Mengandung Nak beranak سواني دي غوغل شهيد بابا راب هاري كابودي يابغا انا سالين ملاهي كان انا قال ثم تجملت للخطاب تي اسكانديري دا بسالين هي اسكانديري شو امي انتو تريمو اوغا انا ماسو مينان ماسو باشي دي غتابوني ابويا وابواني وهي سبيعه اهو نيت اصدقوا سواني اهو بارومين قال عدة عابس قال فذهبت الى رسول الله سبيعة الاسلاميه بغيك يا رسول الله واعلموا ان فيكم رسول الله Wa'alamu anna fikum Rasulullah Sahabat tidak akan buat agama sendiri ikut suka dia Pendapat dia, dia akan mesti rujuk kepada Rasulullah SAW Rasulullah akan indos Rasulullah akan setuju Sabi'ah al-Islamiyah Pergi jumpa Rasulullah SAW Falamma dahabat ilaih Sabi'ah al-Islamiyah Pergi ke Rasulullah SAW Bagi tahu dia Qal tajammali lil Rasulullah kata laqad wada'ti hamlaki awak dah bersalin awak dah bebas untuk mencantikkan diri terima orang baru nak masuk minang huh? siapa yang kata boleh Rasulullah SAW jadi bila ada khilaf di antara sahabat mengenai satu hukum nak ambil ayat mana datang rujuk sunnah sunnah yang memutuskan sebab itulah kata ulama hadis iaitu uh, uh, Abdul Rahman Ibn Mahdi Yahya Ibn Abi Kathir antara ulama hadis Yahya Ibn Abi Kathir antara ulama hadis yang diambil oleh Imam Bukhari As qal as-sunnah qadiyah 'ala al-Qur'an as-sunnah qadiyah yakni sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang sebagai memutuskan uh, memutuskan sebarang hukum di mana ada perbezaan pendapat kita tahu ayat ni ke ayat ni datang sunnah untuk selesaikan per, ber, apa ni perselisihan fahaman sebab itulah penting sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan insyaallah saya bagi qasidah untuk uh, untuk mereka wallahi kita cinta semua Ya yeah. Habaib kita sayang. Kita sayang habaib. Habaib kita sayang. Kita ajak mereka untuk ber dan Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Quran kata, "Kullu uh, uh, ya ahli al-kitab, ta'alu." Kalau Allah Subhanahu wa ta'ala suruh kita ajak orang Kristian untuk ber bersama dengan kita, tak akan orang lain. Orang Islam kita juga. Para habaib orang Islam kita, orang syairat ustaz-ustaz Maturidiyah, ustaz-ustaz pondok, semua saudara kita. Tak ada perbezaan. Kenapa nak kata ekstrim? Kenapa nak kata ekstrim? adakah kita bila ajak orang untuk bersama dengan kita untuk peluk-pelukkan hmm. untuk ziarah muhabbah untuk ajak berbincang adakah dibangkit ekstrim? baik saya kasih dan insya insyaallah khas untuk mereka yang pencinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya rabbi qad asayna wa kulluna tam'un في عفو وفي كرام وفي اعتاق وجن مع سيد البشر ندعو ندعوك ربي من الأعماق ، لو كان بيننا الحبيب لدنا القاصي والقريب من طيبه قبل المغيب طالبا قرب الحبيب لو كان بيننا الحبيب لدنا القاصي والقريب من طيبه قبل المغيب طالبا قرب الحبيب بقربه النفس تطيب وتدعو الله فيجيب انوار طه لا تغيب بلغنا رقاه يا مجيب فدتك روحي يا حبيب محمد مكرم الغريب بقربك الروح تطيب يا رحمة للعالمين يا حبيبي يا محمد يا طبيبي يا مؤيد أنت في القلب ممجد جل من صلى عليك يا حبيبي يا محمد يا طبيبي يا مؤيد أنت في القلب ممجد جل من صلى عليك جل من صلى عليك آه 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 محمد سيد الكونين لا. محمد سيد ولد ادم محمد سيد ولد ادم هو الشافع والمشفع محمد سيد ولد ادم وهو الشافع والمشفع wa huwa khatamul anbiya wal mursalin tengok kita ambil diri qasidah ini yang memuji rasulullah tanpa melampau hadis sahih hadis sahih قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انا سيد ولد آدم ولا فخر saya ada soalan qasidah eh tak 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 ada soalan uh, saya celah sikit sebab nama pusam Hmm Uh, kau si dah tadi Tak bida'ah ke? Tak masuk neraka ke? Tak ada suara Oh kemah ni Dia Tak bida'ah ke? Tak masuk neraka ke? Ah. Sebab kita ajak orang kepada sunnah Betul Ada Tapi ah. uh. ah. nak nah, dalil Banyak Hadis sahih Bukhari Yang pertama ambil Nak dalil Kita ada dalil insyaAllah Yang pertama Rasul hadis uh, Al-Bara ibn Azib Radiyallahu an Kuna ma' rasulillahi Sallallahu alaihi wasallam Nahfirul khandaq Kami bersama Rasulullah Sallam Gali طريق خندق فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحمل معنا الحجاره والتراب رسول الله صلى الله عليه وسلم بوكان دوك سوران دوك تينغو ابو كيجا اكو نك تي دولو اكو بوس اكو بو ده رسول الله يحمل معنا الحجاره الله اكبر رسول الله بوا باتو بات نين صحابه حتى غطى التراب شعر صدره صلى الله عليه وسلم دبو habuk banyak ni yang keluar pada batu-batu yang mereka pecahkan habis menutupi bulu dada Rasulullah SAW. <tubers smoking mortality> Hatta kita tak nampak dah bulu dada Rasulullah SAW. Ya Allah. Wa kana Rasulullah SAW yunshid. Wa kana Rasulullah yataganna bi abiyat. Rasulullah SAW sambil buat kerja dia alunkan beberapa qasidah. Wallahi lawla <language> Allahi <initial> mahtadin. <inhale> ولا تصدقنا ولا صلينا فانزلا سكينه علينا وثابت الاقدام الا قينا اولئك الاعداء قد بغوا علينا ان ارادوا فتنه ابي أدو دلم حديث صحيح بخاري بولي دلم كتاب الغزوات آه الغزو حديث حديث عن خالد بن دكين يروي عن الربيع بنت معوذ ونتا بلا دكوين دي, كوين. دي خالد خالد, خالد بن ذكوان خالد بن ذكوان سوغا تابعي الربيع يعني ونيتا. تابي ربيع باني عن بحديث berkembangan-perkembangan dengan Rasulullah SAW Arubai'ah kata bila Khalid bin Zakwan nak tanya dia betul ke Rasulullah SAW datang rumah awak ketika awak euh, baru kahwin betul ke Rasulullah SAW duduk di majlis kahwin awak dan ada orang duduk nyanyi dia kata naam lakad jelas Rasulullah SAW majlisnya ke hadha Arubai'ah bintu Muawiz kata Rasulullah SAW e, duduk tempat awak ni duduk tempat awak ni wa ثم وكان عندي جاريات يضربن بالدف وكان عندي جاريات يضربن بالدف ف بلا ونيت ما وكان وكنا يغنين باغاني او بشعر يرثين بهن اباءهن الذين ماتوا في بدر بدا بدا برومبوان يعني يعني قصيده أتبون شعر شعر يان مريكا مرتبي ayah-ayah mereka yang gugur syahid dengan Rasulullah ketika badar. Rasulullah SAW duduk. Dia nyanyi. Wa kunna wa kunna bidduf. Ah, wanita boleh main gendang. Itulah samahatul Islam. Kelonggaran dalam Islam. Eh? Wah, Rasulullah SAW dengar. Hari itu masa majlis kahwin. ar -Rubayya. Dalam sahih Bukhari. Hatta uh, wanita yang duduk menyanyi ni. Dia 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 uh, anungkan syair-syair yang dia duduk. Mereka sehingga dikata. Dia kata satu perkataan dalam syair dia, lirik dia dia kata, wa indana nabiyyun ya'lamu ma fil ghadi. Oh dia kata kami ada seorang nabi yang tahu apa nak berlaku esok. Qala hasbuki, tawaqqafi. Amma hadhihi fala. Ah bila dia sampai ke, uh, ke lirik yang memuji Rasulullah, dia kata Rasulullah kami ada nabi yang tahu apa nak berlaku esok. Rasulullah kata, sinyap. La. La ya'lamul ghaiba illa Allah. Rasulullah tegur dia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata yang mentahui al-mughaib hanya Allah. Quli ma yani quli ma syaiti. Hah? Akmili. Wala taquli yani yani la tazidi. Cik, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia kata sambung nyanyian awak. ha? Tapi ni jangan kata benda yang melampau jangan kata. Tengok. Maksudnya kita boleh berqasidah. Boleh bernasyid memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi jangan guna lirik yang melampau. Yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak nak. Dan kita sayang kepada Rasulullah tapi kita qasidah kata dak ya Rasulullah, aku nak juga puji awak benda melampau sebab aku sayang. Dak. Dalam Islam tidak ada prinsip melampau. Wallahu alam. Saya nak habiskan insyaAllah sebab panjang ni. Nak, nak juga Maulana sikit. Ha, sebab ana semangat dah. Slow bila Maulana ana senyap ana slow. Ha? Ha. Tapi ana nak tambah sikit kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam ayat ni sebab tu Allah kata سامبو ايات تبيه؟ تعرف الاقي ايات تسبب له. آه وانزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه الا الذين اوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين امنوا لما اختلفوا فيه من الحق باذنه فهدى الله الذين امنوا كيتا بال بالبر ايمان كباد النبي محمد صلى الله عليه وسلم كيتا ايكو رسول الله ان شاء الله كيتا تاكا الله كم باقي هدايا سبع نيا كيتا الله رسول بوكا انا كبوتينغ رسول الله صلى الله عليه وسلم انت من الله سبحانه وتعالى باقي بتنجو ام نبي محمد ديما كريستيان دن يهودي سيسان يا بارتامو هذه جمعان حديث صحيح بخاري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نحن الاخرون والسابقون ونحن اول من يدخل الجنه بيد أنهم أوتوا الكتاب من قبلنا فهذا يومهم الذي فرض عنهم وضلوا عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم كامي أمم أمّ الآخرون أمة الأخير والسابقون يعني أمة ينبلن أول ما بيد أنهم أوتوا الكتاب من قبلنا أو كريستي دن يهودي تلاه دي دي بريكان كتاب ولي الله كتاب يهودي تلاه دي توراة، التوراة تابي سساء سبقت نبي مريك. نصراني الله سبحانه وتعالى باقي انجيل نبي عيسى عليه السلام تابي تايكو بول انجيل وهذا يومهم الذي فرض الله عليهم فاختلفوا فيه وضلوا عنه هاريني يعني هاري جمعان الله سبحانه وتعالى تتك تابي مريكا بربتشا بالله تانا ايكو نبي موسى نبي موسى كاتل جمعان يهودي كاتل كامينا سبتو كريستيان كاتلنا هري احد Sebab itulah saya kata umat Nabi Muhammad SAW akan jaga hari Jumaat sampai bila-bila. Walaupun datang Covid, tengok Covid mari. Covid, kita kena semayang jarak, tak apa, kita taat lah. Kita ikut. Kita tak merintah SOP bagai apa. <laughs> kita ikut. Tapi kita taat. Orang Islam kita makin walaupun banyak maksudnya orang kata kesukaran, kepayahan nak masuk masjid. Eh? Nak semayang Jumaat, kena beratur, kena dekat, kena mari awal. Tapi orang Islam kita tengok, jaga salat Jumaat. Betul tak? Berpusu-pusu pergi semayang Jumaat. InsyaAllah Dan insyaAllah Tak apalah Kita pergi juga semalam belakang pun tak apa Dan janji kena Nanti lah eh, eh, eh Kejap lagi ya Penti ya nak, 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 habis dah Habis Habis, ha. Ah. habis. habis lalu, lalu. Ah. Anda buat sepulang, ah, mula bawa sebulan. Jadi uh, yang pertama kita umat Nabi Muhammad Sallallahu wasallam jaga hijauan. Hmm. Jumaat tinggal. Yang kedua di mana kesesatan berlaku di kalangan Kristen dan Yahudi kita jaga salat. Salat mereka ada rukuk وسجود إيه؟ واركعي واركعي مع الراكعين يا بني اسرائيل واقيموا الصلاه الله سبحانه وتعالى كتب واقيموا الصلاه واتوا الزكاه واركعوا مع الراكعين او يهودي دي كانت ركوع كي تصلى قيام سجود تروس، تاع ركوع، توك صلاه نصراني صلاه تاع لانسون تروس، صلاه جدي يعني بترا قيام قيام جو احسنت احسنت Ibn Kathir. Kita tengok. Eh? Ha, kita tengok Kristian. Tiang. Tak ada sujud, tak ada rukuk. Tapi salat mereka, kalau ikut Nabi Isa, dia salat dia macam kita. Ya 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 Maryam ya Maryam iqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in maksudnya agama Kristian ada sujud ada rukuk tapi mereka tukar oh. tapi adakah umat Islam kita tengah rukuk tak ada ada orang kata ustaz tak yahlah rukuk kita sujud terus <laughs> ada <laughs> tak ada <applause> فهدى, فهدى الله الذين امنوا لما اختلفوا فيه من الحق باذنه والله يهدي من يشاء الى صراط مستقيم. ساي ان شاء الله هرب دندو ام ان شاء الله سلاجي كي اسلام بربقان اوتو لين ان شاء الله كي تتاكا كرانا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم ين صحيح قال عليه الصلاه والسلام تركت فيكم فعليكم بسنتي يعني انكم سترون بعدي اثره واختلافا كثيرة قال يا رسول الله حديث العرباض بن ساريه قال فما تأمرنا؟ قال عليكم بطاعة أولي الأمر لا تنازعوهم إيكو طمرين تهجان لا وريا كموديان وعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي إيكو له سنة رسول الله دان سنة الصحابة الخلفاء الراشدين يعني إن شاء الله أبو بكر وعمر وعثمان wa Ali radhiyallahu anhu dan juga sahabat yang lain seperti Abdullah Mas'ud, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Amr bin Al-As dan sahabat-sahabat yang lain insyaallah dan saya sekali lagi ucapkan Ribuan terima kasih kepada Maulana Fakhrul Razi yang menghidupkan semangat perjuangan sunnah dalam hati saya di mana kita sebab itulah al-jamaah inilah jemaah jemaah bila kita bersatu ahlu sunnah wal jemaah ahlu sunnah wal jemaah bila kita pegang sunnah menjaga jemaah Walaupun jemaah kecil Tapi jemaah ini yang betul-betul berpandu kepada Quran dan Sunnah InsyaAllah kita jaga dan bila datang saya bila ziarah Maulana Fakhrul Razi dan Maulana memberikan saya semangat bagi nasihat alhamdulillah supaya saya teruskan menyebarkan ilmu yang menyeru umat Islam menyeru manusia sejagat untuk kenali Allah dan Rasul sayang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayang sesama kita sayang seluruh manusia Jangan ada benci walaupun orang bukan Islam jangan kita benci dia. Apa lagi orang Islam lagi kita sayang. Apa jua pan pandangan dia? Orang Islam pendapat dia lain dengan kita kita sayang. Orang Islam tak setuju dengan pendapat kita kita raikan perbezaan pendapat. Tidak perlu untuk kita berbalah untuk kita label untuk kita maki hamun untuk kita sebarkan fitnah sebab kena ingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut qala alaihi salatu wasalam ingat hadis ini pegang betul-betul حديث صحيح بخاري سبا سباب المسلم فسوق وقتاله كفر سباب سيقول انت جكالي توليس من اصحاب توليس حديث صحيح رواه البخاري سباب المسلم فسوق مما كهمون سودار اسلام ستو فسوق فاسق وقتاله كفر ممراني هو اسلام مما سودار اوى كفران يا لطيف ما كان كنت نجاق جاك اخوه jaga persaudaraan jangan label orang Islam yang lain wahabi lagi ni Tak, tak comel kita orang Islam ahlus sunnah wal jamaah sama tak ada beza orang musuh Islam tengok kita hmm, gelakkan kita tengok kamu pecah pula macam-macam aliran apa kamu pegang ha, Nak jawab Cuma mana? macam mana ya, sama kita oh mu wahabi mu gini ha, kenapa duk gelak kita Islam ahlus sunnah wal jamaah kita pandu kan sunnah ni قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله كي تأجأ سبها الله ولا نشرك بشيء و ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله ولا نتخذ و ولا, نتخذ ولا, نتخذ ولا, نتخذ ولا, نتخذ ولا نتخذ ولا يتخذ ولا آه لالو آه, يا لأ آه دي لا. قل يا أهل الكتاب تعالوا يا الله نعم القرآن سبحان الله نعم قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا يعني ولا يتخذ جانا كتا دي كلام كتا أكو أنك موس بغي استغفر الله رب أو سمبا كان جاكا من صلاح بون إكو الله دا الرسول سيلاقي أو الله الرسول تا لا وداه مول من ليوين تما ده دا ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله جانا انغون كان مانوسيا شامباي مونينغي كمرتبه ريجي سبورتي تهان، فان تولوا فقولوا اشهدوا بانا مسلمون انا اتو اسلام والله تعالى بقى ساعات تعالى بقى ساعات بارك الله فيكم اتو له سليك اسبانيا Dan ribuan terima kasih kepada Maulana Fakhur Razi Yang berikan segala kemudahan Tempat tidur Masya Allah Untuk keluarga saya Makan pula Ikan tiga rasa Masa tak tahu bahawa rasa semalam Alhamdulillah Barakallahu fikum Rizakallahu khair Kita serah kepada Maulana Fakhur Razi Alhamdulillah Kita ucapkan Ribuan terima kasih kepada al Ustaz Muhyid Khawli Di dalam perkongsian maklumat Yang Sarat dengan hujah-hujah dan dalil Daripada Quran Hadis Nabi Dan asal para sahabah sebagaimana dalam mukadimah tadi itulah yang kita nak cari maknanya Islam ni dia berdalil mesti ada hujah mesti ada fakta ha, tapi apa yang telah diketengahkan oleh al-Fadhil ustaz tadi menepati apa yang kita sebut dan yang kedua kita tengok walaupun di dalam penyampaiannya tadi ada menyebut orang-orang golongan individu yang berbeza dengan dia tetapi tetap mengatakan bahawa mereka semua saudara kita maknanya bukan musuh Uh, daripada kalangan kita ini walaupun berlaku perbezaan pendapat uh, Dan semasa saya bertaruf dengan Al-Fadil Ustaz Tadi dan semalam Terjawablah suatu kemuskilan yang timbul Oleh masyarakat Malaysia Satu kelompok ataupun sebahagian daripada masyarakat Malaysia Dia kata orang Arab yang mari Arab Syria ni duduk negara kata ni Arab tak mengaji Arab jahil Saya tanya Ustaz dia belajar 15 tahun di Jordan Bahagian hadis dan usuluddin. Setiap hujah dan juga fakta yang dikemukakan penuh dengan sokongan dalil daripada Quran hadis. Bagaimana mungkin kita nak menganggap bahawa dia tak orang yang tak mengaji Arab jahil. 15 tahun dia mengaji di di Jordan. Boleh tak minta maaf? Kebanyakan tu guru saya dalam universiti. Keluarga As-Sadi, Iraq, Asyairah. Allahu Akbar. Tapi mana hasil Sebut sikit. Kebanyakan ulama yang mengajar saya Syekh Abdul Razak Sa'di Dr. Abdul Razak Sa'di Dr. Abdul Hakim Sa'di Dr. Abdullah Sa'di Ada beradik Dr. Di Mu'tan Semua Masya Allah Ahlul ahl Sunnah wal Jemaah Asyairah Kuat Merah Tapi Asyairah yang Ikut Abul Hassan Asyari Rahimahullah Terima kasih atas penjelasan eh? Maka terungkailah Segala kemuskilan-kemuskilan Yang ada di dalam benak hati kita Jadi Alhamdulillah Saya mengucapkan juga Ribuan terima kasih kepada Ustaz Sudi datang ke sekolah kami dan insyaAllah saya bagi tahu tadi kalau uh, ada buat apa-apa program yang lalu kawasan Kuala Kangsar ni singgah sini mana albab al maftuh uh, pintu terbuka bagi ustaz sama ada untuk menginap di sini ke nak berehat di sini dan insyaAllah kita akan buat lagi Siri-siri uh, berikutnya Betul. Untuk menerangkan uh, kepada masyarakat Betul. Tentang Betul. kepentingan kembali kepada sunnah Dan pentingnya ukhuwah islamiah Di kalangan Betul. kita walaupun berlaku perbezaan Betul. Sebab itu tajuk yang kita letakkan tadi Perbezaan bukan perpecahan Betul. Jadi Betul. Uh, Oh, nak minta orang share Minta dia orang share Share kuliah tadi Haa Saya sebut sikit Uh, sahabat yang ikut kuliah ni minta share lah share kuliah supaya insyaallah boleh sampai kepada orang lebih ramai insyaallah supaya ilmu ni ya lah, supaya kita nak ilmu ni tersebar di kalangan orang lebih ramai supaya mereka memahami Quran dan sunnah insyaallah dan insyaallah kita ajak orang ramai lebih lebih ramai untuk menyertai insyaallah dakwah yang sangat bersih dan pure ini insyaallah jadi walaupun tekanan demi tekanan rasa tak tak ada kesan lagi ramai orang menonton nampaknya lagi orang tekan ustaz, lagi orang fitnah ustaz, jadi ramai lagi ramai orang yang menonton untuk mengetahui dalil-dalil uh, dan hujah-hujah terhadap pegangan yang kita pegang, iaitu pegangan uh, kembali kepada akidah salaf yang berdasarkan kepada Quran dan hadis. Dan kita dah sampai ke penghujungnya. Uh, Insya-Allah sebagaimana yang saya janji dengan ustaz tadi, kita akan buat siri-siri yang berikutnya kalau ada peluang kesempatan. Kita sama-sama doa kepada Allah Subhanahu Wa kepada yang menentang, kepada yang mencaci, menghina suatu hari nanti mereka juga akan diberi hidayah untuk berpegang teguh kepada ajaran Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam sekali ini dulu aku luqul wassalamualaikum wa wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ada minum ah